Berarti dalam 100 hari yang pertama Dato' Sri Anwar jadi PM, saya bagi dia markah B minus. Saya bagi dia markah A minus kot. Tuh. A minus. Saya kata B minus sebab permulaan yang okey, tidak ada satu siri kesilapan yang banyaklah macam pernah berlaku sebelum ini. Tetapi pada waktu itu visi ekonomi tak jelas. Dia nak buat apa untuk ekonomi negara? But YB, you must also understand, he take the seat while country ni berhutang begitu banyak. Betul, betul. Tetapi namun demikian, Fatih rasa at least at that time belum lagi ada vision yang jelas nak bawa ke mana. Lepas tu dia keluarlah ekonomi madani, industrial master plan, energy transition dan sebagainya. Okay. So sekarang ni persoalan dia adalah execution. Tuanku sendiri pernah kata vision without execution is hallucination. Jadi kalau jangan kita hallucination lah. Exactly. Jadi kita risau sekarang ni hallucination lah. Sebab dah sampai setahun aku, dan walaupun pelan dah ada, hala tuju dah ada, visi dah ada, perancangan dah ada, tetapi satu of course pasukan dia. Sampai hari ni tuanku minta maaf Fatih cakap lah openly, nak ganti menteri pun belum lagi. Betul. Almarhum Allahyarham Datuk Seri Salahuddin. It's been a couple of months already, sir, and still nothing. Dan kita melihat bahawa tough decisions dalam budget dia tak nak buat. Fatih tak tahu bila nak buat sebab dah ada clear 4 years until the next election. Kerajaan stabil, Kebaduli akan naik takhta sebagai agung, and Kebaduli has been very clear jangan nak tukar kerajaan. Dah bagi endorsement kepada PMX, but still timid. Agung, itu Fatih rasa lah. I think it's trying, maybe playing too safe, maybe, in my opinion. Maybe kalau Fatih boleh tambah, aku mungkin headline tu, the need to chase a good headline, something yang penting untuk the whole cabinet. Jadi lebih daripada delivery, it's berapa banyak kita boleh umum minggu depan. Kalau minggu depan dah umum, satu lagi apa lagi kita nak umum? So pengumuman tu menjadi the driving factor of the, so the very, like we said on the flight, very performative leadership, right? Maybe not him as an individual, but the whole government as a whole. That's what I say. Itulah pandangan saya.